Welcome back guys to channel Nick Altergy. So hari ni saya nak share macam mana nak tukar bateri untuk model Nissan ni. Model ni biasanya kereta Almera ataupun model Tina yang model lama yang jenis lock. So first keluarkan side key dia, click on dekat belakang ni. Lepas tu model ni kena cungkir pakai alat. Dia daripada bawah ni lah, cungkir daripada tepi. Dia sangat-sangat nipis. So daripada tepi cungkir. Lepas tu daripada bawah, dah keluar klik dia, baru boleh cungkir daripada tepi. So benda ni sangat-sangat nipis. So berhati-hati, takut dia patah punya pin. Pin dia patah. Lepas tu kita keluarkan bateri baru. Masukkan bateri. So dalam ni pun dah ada gambar. Sebelah atas tu negatif, sebelah bawah positif. Dia guna bateri model size CR2032. So masukkan sahaja. Klikkan semula. Pastikan klik daripada tepi. Dan dikemas. Okay, so last kali masuk semula side key dia. Okay, dah siap. So korang jangan lupa like dan share video ni. Dan korang boleh drop komen untuk kunci kereta apa yang saya nak buat di next video. See you guys. Semoga bermanfaat.